Hey semua, hari ni Abang Telco nak kongsi beberapa cara untuk buat bayaran bil Rate 1 melalui rakan-rakan niaga Rate 1. Jadi, kalau selama ini tak pasti cara untuk bayar, boleh stay tune. Hai, guys. Selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okay guys. Ada banyak cara untuk bayaran bil Rate 1. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak bersusah payah, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okay guys, jom kita mula. Ada 15 saluran untuk membuat pembayaran bil Rate 1. Boleh buat dalam talian, melalui e-wallet, melalui kedai atau AGEN Rate 1, convenience shop, bank ataupun kedai-kedai barang elektrik. Dalam video ini, Abang akan fokus untuk bayaran melalui rakan-rakan niaga Rate 1. Kita mulakan dengan kaedah pertama iaitu bayar bil melalui Abang Telco. Abang dah sediakan link ke borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Selepas anda dah buka pautan tersebut, langkah seterusnya adalah untuk mengisi maklumat diri dan pilih option bayar bil atau semak bil tertunggak dalam borang. Geng Abang Telco akan proses borang tersebut dan akan mesej anda jumlah bil dan akaun bank untuk transfer jumlah bil tertunggak Rate 1 anda. Akhir sekali, bayar bil ke akaun tersebut dan selesai pembayaran. Mudahkan. Kaedah kedua pula melalui kedai-kedai Celcom. Memandangkan perkhidmatan Rate 1 dikuasakan oleh Celcom, anda boleh membayar bil Rate 1 di semua kios pembayaran Celcom atau cawangan-cawangan Celcom dan Celcom Blue Kiop di seluruh negara. Apabila di sana, just beri nombor telefon Rate 1 anda dan buat pembayaran bil. Okay guys. Setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.